Oh, tu dia. Laju macam eh. Apa dia? Oh, makan. Solid. Solid. Aduh, panas. Okay, tarik dari sini. Dia nak kuning juga. Kuning apa? Sekejap eh. Kuning, kepala kuning. Oh, kepala kuning. Okey, bawa sini. Bawa sini. Ha, dia dah naik tu ketul tu. Okey, terobok. Okey, relax. Bila dia naik tu kau boleh terobok. Okey. Tengok sikit SP. Pedal tail. Pedal tail lah. Warna oren. Aku nak main kerapu tadi. Balik kat tu.